Soalan yang pertama, Ustaz, niat itu di hati. Kata Safar Otai Safar. Niat itu, kata Ustaz, di hati. Bila waktunya perlu dilakukan, contoh salat zuhur jam 1.30 tengah hari. 1:30. Bolehkah dilakukan sekarang niat itu? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Memang ada pendapat seperti itu. Kita niat saja jauh-jauh untuk satu amalan, sudah boleh dah. Tapi Ustaz tidak beri pandangan Ustaz dan pandangan majoriti ulama' fiqh. Niat hendaklah muqaranatul amal. Pertama sekali, apa yang Safar Otai Safar cakap, betul. Kata ulama' fiqh, makanun niyah al-qalbu. Makanun niyah, makan tempat, bukan makan ini ya. Al-makan maknanya tempat, makanun niyah, maka tempat niat itu al-qalbu adalah hati. Bukan urusan lidah. Cuma ada ulama mengatakan sunat dibaca, itu terserahlah, itu ada pandangan. Sebenarnya niat itu adalah urusan hati. Cuma Ustaz ada sebut peranan niat ada dua. Peranan niat adalah dua. Pertama, untuk membedakan mana yang adat, mana yang ibadat. Contoh, setiap pagi sebelum pergi kerja kita mandi. Itu namanya mandi adat, mandi kebiasaan. Pada suatu pagi kita mandi junub. Mandi junub itu ibadat dan itu mesti niat mengangkat hadas besar. Ada orang bangun tidur, basuh muka, basuh. Ada yang namanya basuh kebiasaan. Ada yang namanya basuh itu uduk. Uduk itu ibadat. Dan uduk mesti ada niat. Okey. Yang kedua, kegunaan niat. Untuk membezakan antara satu ibadat dengan ibadat yang lain. Kita salat 2 rakaat. Kita tak tahu orang itu salat 2 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat. Salat qabliyah ke, salat tahiyatul masjid ke, salat hajat ke, salat tobat ke, semuanya 2 rakaat. Pembeza antara salat dengan salat yang lain adalah niat. Itu 2 kegunaan niat. Nah sekarang, apakah niat? Kita boleh niat awal-awal begitu masuk zuhur jam 1.30, 1:30. Apakah kita boleh niat jam 1, setengah jam sebelum itu, akan niat, akan salat nanti? Tak boleh. Walaupun ada pandangan yang macam itu, tapi pandangan itu tidak kuat. Pandangan majoriti, semua imam mazhab yang 4 sependapat, niat hendaklah muqaranatul amal. Niat hendaklah berdampingan dengan amal. Niat hendaklah muqaranah maknanya bersamaan dengan amal. Nah, untuk salat umpamanya, ketika takbiratul ihram atau menjelang takbiratul ihram, setelah berdiri dalam hati, aku menyengajakan diriku untuk melakukan salat zuhur 4 rakaat, ikut imam karena Allah Ta'ala, dah ada di situ, langsung Allahu Akbar. Bukan niat itu di dalam Allahu Akbar, antara alif Allah dengan ra-nya Akbar. Tak ada ketentuan itu dari mana-mana imam. Berdiri tegak saja, pastikan imam sudah takbir, kita pun dalam hati sudah berniat, kita akan salat zuhur 4 rakaat ikut imam, dah ada dalam hati, tinggal takbir saja. Allahu Akbar. Sebab apabila jam 1 kita sudah berniat untuk salat zuhur, kita buat kerja ini, kerja itu, kerja ini, kerja itu, dah lain lagi pemikiran kita.
Syarat niat hendaklah muqaranatul amal. Ia hendaklah bersamaan dengan amal. Kecuali niat-niat yang telah ditetapkan oleh Rasul, umpamanya niat puasa keesokan harinya hendaklah dilakukan pada waktu malam untuk salat untuk puasa fardu. Habis maghrib saja dah boleh niat untuk esoknya. Habis isyak juga boleh, habis tarawih juga boleh, waktu sahur juga boleh. Pokoknya niat sebelum azan subuh. Kecuali untuk puasa sunat, kita boleh berpuasa pada waktu siang. Ini selok-belok agama kita. Ini yang kita katakan ilmu yang paling penting untuk kita tahu. Mengatasi semua jenis ilmu ada 3. Ilmu tentang Allah, ilmu tentang Rasul, dan ilmu tentang selok-belok agama. Okey. Pertanyaan yang kedua. Orang yang sama, safar, otai safar. Luar tajuk, Ustaz. Apakah berpolitik itu boleh gunakan cara peperangan, iaitu perlu tipu helah atau bohong? Okey. Hadirin dan hadirat, Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, Al-harbu khid'ah. Al-harbu khid'ah. Peperangan itu adalah tipu muslihat. Ada beberapa tempat yang kita menipu, berbohong dibolehkan. Menipu atau berbohong dengan tujuan untuk mendamaikan dua puak boleh. A bermusuhan dengan B. Pada suatu hari kita jumpa A. Lalu B tahu, terlihat kita bercakap dengan A. Kita ni C. Setelah peristiwa tersebut, B jumpa C. Terserempak. Kita tahu bahawa A dan B bermusuhan. B tanya, C, apa A cakap padamu tentang aku? C perlu cakap pada C, tak ada apa-apa pun. Tak ada apa-apa pun. Padahal A telah menyebut keburukan-keburukan C. Keburukan B. A telah banyak menyebut keburukan B kepada C. Begitu C tanya, begitu B tanya kepada C, C kata tak ada. Kan namanya bohong. Tapi tujuannya untuk tidak menjadi batu api. Bila disebut, akan menjadi permusuhan mereka. Di situ berbohong boleh. Begitu juga berbohong untuk keharmonian rumah tangga. Suami isteri boleh tidak secara jujur untuk menjaga keharmonian rumah tangga. Umpamanya isteri tanya, Bang, abang dulu sebelum kahwin dengan aku, punya pacar tak? Apa yang abang buat terhadap pacar? Ada jugalah. Abang pernah tak buat begitu dan begitu terhadap pacar abang? Anak dah 7. Si abang tidak boleh lurus bendul untuk menjaga keharmonian rumah tangga. Tak ada apa-apa dek, tak ada apa-apa. Cukup cakap macam itu. Kan itu namanya bohong, tapi dengan tujuan untuk keharmonian rumah tangga. Bayangkan, kalau si abang jadi lurus bendul, semua secara detail. Oh, tiap minggu abang ganti-ganti pasangan. Abang telah buat begini dan begitu terhadap itu. Kan akhirnya menjadi tawar hati pasangannya. Ustaz tidak gunakan istilah itu bohong sunat, ya, tapi bohong yang dibolehkan. Begitu juga terhadap orang-orang kafir.
Dalam peperangan, kita boleh buat taktik. Kita majukan kita punya pasukan dengan bermacam-macam hela, lalu ada pasukan di belakang yang mengepung daripada belakang. Jadi musuh yang begitu tertumpu menghadapi acah kita di hadapan ini, dia tak perasan bahawa tentera kita yang lain telah menyerang dari belakang mereka. Ini namanya al-khid'ah. Ini namanya tipu muslihat. Cuma pertanyaannya, apakah dalam politik juga boleh begitu? Bagi Ustaz, peperangan kita dengan orang kafir bukan hanya di medan pertempuran secara fizikal. Malah peperangan secara ideologi. Penghinaan orang kafir terhadap umat Islam hari ini. Itu juga adalah peperangan. Itu juga adalah peperangan. Oleh sebab itu, bila ada unsur-unsur tipu muslihat, asalkan Islam itu boleh hidup di negara kita, Ustaz pribadi berpendapat boleh. Boleh. Asalkan Islam itu boleh tegak, orang tempatan Melayu yang punya tempat ini, tempat asal ini, boleh terus memiliki negeri ini, perpaduan dapat ditegakkan, undang-undang yang telah disepakati boleh dijamin untuk menegakkan itu semua, terutama martabat Islam, segala bentuk tipu muslihat adalah dibolehkan. Ini yang dimaksudkan dengan al-harbu khid'ah. Peperangan itu tipu muslihat. Wallahu a'lam. Yang ketiga, Nurkha Yati. Assalamualaikum warahmatullahi Ustaz. Seperti mana yang Ustaz nyatakan, kita tidak boleh ta'assub kepada mana-mana Ustaz atau kiai. Permasalahannya ialah, orang kebanyakan seperti saya yang tidak faham bahasa Arab, apatah lagi tidak faqih Al-Quran dan hadis, maka apa yang sebaiknya untuk mendalami agama, memandangkan di akhir-akhir zaman ini ada ulama su'. Ya, ulama su'. Mohon pencerahan Ustaz. Jazakumullahu khairan Ustaz. Bagus pertanyaan Nurkha Yati. Apa bagusnya Ustaz? Ini pertanyaan jujur. Ustaz juga ingin jawab secara jujur. Apa dia? Allah Subhanahu wa taala tidak mempersamakan antara orang alim dengan orang awam. Orang alim yang faham bahasa Arab dengan orang awam yang tidak faham bahasa Arab. Orang alim yang boleh tulis baca, yang boleh buka Google, internet, boleh baca, dengan orang kampung yang tidak boleh buka internet, tak boleh baca. Allah Subhanahu wa taala Maha Adil. Kita kena faham makna al-adilu. Allah Maha Adil. Apa makna adil? Meletakkan sesuatu pada tempatnya. Orang yang mampu belajar, orang yang memahami Quran dan Sunnah, mereka punya kedudukan sendiri di sisi Allah. Istilah kita satu lagi, orang awam yang tidak dapat memahami bahasa Arab, mereka tidak disamakan oleh Allah Azza wa Jalla. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam surat Al-Fatihah. Kalau tadi Ustaz dah sebut, Siratal Mustaqim itu adalah golongan orang-orang yang telah Allah beri nikmat, iaitu para nabi, para siddiq, syuhada dan salihin. Yes, itu nomor satu. Itu yang kita minta. Tapi jangan lupa kita juga minta dilindungi dari dua golongan. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
bukan golongan yang engkau murkai dan juga bukan golongan orang-orang yang sesat. Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, siapakah golongan yang dimurkai Allah itu yang kita minta agar dilindungi?" Nabi jawab, Yahudi. "Wa man humud dhalun?" Siapa golongan yang sesat? Nabi jawab, Nasrani, Kristian. Apa bezanya Yahudi dengan Nasrani? Mengapa Yahudi dimurkai? Karena Yahudi ada ilmu tapi tidak mengamalkan. Sedangkan Nasrani dikatakan sesat karena mereka banyak beramal tapi tanpa ilmu. Di sinilah bezanya dengan Siratal Mustaqim. Siratal Mustaqim ialah golongan yang senantiasa tambah ilmu, tambah ilmu, tambah ilmu, lalu diamalkan apa yang mereka sudah tahu. Dan slogan mereka senantiasa sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami taati. Kami dengar maknanya kami tambah ilmu, kami taati, kami amalkan apa yang kami sudah tahu. Yahudi beza. Dengar banyak, ilmu banyak, tapi mereka tak mau amalkan. Sesuai dengan firman Allah, mereka selalu berkata sami'na wa asaina. Kami dengar, tapi kami tolak. Orang semacam itu wajar dimurkai. Sedangkan orang Nasrani dikatakan sesat karena beramal tanpa ilmu. Dia berkisar kepada dua saja, ilmu dan amal. Siratal Mustaqim ada ilmu, mereka amalkan. Yahudi ada ilmu, tak mau diamalkan. Orang Nasrani banyak beramal tapi tanpa ilmu. Kedua-dua golongan terakhir ini kita minta dilindungi. Itu sebabnya makna Siratal Mustaqim, tambah ilmu dan amalkan. Okey. Dalam penambahan ilmu, manusia tak sama. Ustaz selalu sebut di Bangi. Bangi ini terkenal dengan bandar ilmu. Mungkin berbeza dengan tempat-tempat yang lain. Dengan kata lain, Lembah Kelang untuk menambah ilmu lebih mudah berbanding mereka yang berada di dusun-dusun. Di dusun-dusun yang terpencil. Beza. Oleh sebab itu Allah akan memperlakukan mereka berbeza. Oleh sebab itu, bagi orang awam, mereka patuhi guru-guru mereka yang mursyid, yang mengajar mereka. Boleh ikuti ajaran guru-guru masing-masing. Sebab mereka sendiri tidak ada guru lain. Tapi orang yang di Lembah Kelang, dengar sini, dengar sini, dengar sini, dengar sini. Bila terdapat perbezaan pandangan, Allah dah sebut pada ayat 17 dan 18. Sampaikan, hai Muhammad, berita gembira pada hamba-hambaku yang suka mendengar, lalu mereka ikut mana yang terbaik. Apa makna yang terbaik? Mana yang dalilnya lebih kuat. Bukan fanatik guru, bukan mengikuti berdasarkan apa cakap guru, tapi ikut berdasarkan apa dalil yang lebih kuat. Ini jawapan singkat, Ustaz. Jangan salah faham. Bukan bermakna kita tidak hormat guru. Ajaran guru perlu kita ikuti, hormati guru. Pada masa yang sama, kita tambah ilmu, tambah ilmu. Bila ternyata kita dengar dari orang lain, oh, amalan awak ni bezalah dengan amalan kamu. Amalan kami beza tak dengan amalan kamu? Lalu ditanya, kamu buat amal macam itu karena apa? Guru aku ajar begini. Kawan jawab, ada hadis Nabi, ada ayat Quran yang menyebut begini-begini. Awak fikirlah, kita tidak ikut siapa. Imam kita, Imam Syafi'i pun cakap, bila pendapat aku bercanggah dengan hadis yang sahih, campak cakapku dan ambil hadis yang sahih. Asalkan kita terus menambah ilmu, insya-Allah segala kekeliruan masa lalu dimaafkan oleh Allah. Dimaafkan oleh Allah. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan apa yang Ustaz maksudkan dapat difahami. Baik. Kita yang tak faham bahasa Arab, berapa banyak tafsir Al-Quran sekarang ini. Macam tafsir Al-Furqan yang Ustaz buat. Bukan bahasa Arab. Ustaz ambil, Ustaz punya kitab tafsir 15 macam
tafsir Al-Quran oleh ulama muktabar 15 jenis. Semua bahasa Arab. Cuma Ustaz ada sedikit kemampuan untuk menterjemahkannya. Ustaz ambil pandangan-pandangan itu dan Ustaz translate dalam bahasa Melayu Indonesia untuk difahami. Jadi tak ada alasan kita kata saya tak tahu bahasa Arab, maka saya tak faham Quran. Nah. Coba macam mana kita menafsirkan surat Al-Mutaffifin tadi. Mungkin kita tak faham selama ini, tapi setelah dijelaskan dalam bahasa kita yang kita boleh fahami. Ingat selalu, adab menuntut ilmu ada 6. Pertama, ikhlas. Yang kedua, istima', dengar. Yang ketiga, al-fahmu, kena faham. Tentu faham dengan bahasa yang kita fahamilah. Baru kita simpan dalam memori, al-hifzu. Kemudian baru kita amalkan. Kemudian baru kita sebar-sebarkan. Mudah-mudahan adab menuntut ilmu dari Abdullah Al-Mubarak tersebut selalu jadi panduan kita. Baik, Ustaz teruskan. Fauziah Ramli. Bagaimana pula Ustaz, orang Islam yang akhlaknya tidak menggambarkan Islam? Malu kita lihat oleh orang kafir. Situasi ini lebih kerak, lebih parah dan perlu ditangani. Hadirin dan hadirat, Ustaz dah sebut perkara ini semalam lagi dalam soal tanya jawab. Tanya tentang akhlak. Mengapa sebahagian umat Islam akhlaknya teruk? Hadirin dan hadirat, Ustaz tak sebut singkat saja. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Sesungguhnya aku diutus, kata Nabi, sesungguhnya aku ni diutus oleh Allah menjadi Rasulullah untuk menyempurnakan akhlak umat. Akhlak. Budi pekerti, moral. Hadis itu memberi isyarat tujuan utama Rasulullah diutus adalah untuk memperbaiki akhlak. Cuma jangan dipersempit mana akhlak. Akhlak yang paling utama adalah akhlak terhadap Allah. Yang kedua, akhlak terhadap Rasul. Yang ketiga, akhlak terhadap sesama umat Islam. Terhadap orang kafir, sama manusia maksudnya. Itu sebabnya surat Al-Hujurat disebut dengan suratul akhlak. Sebab dia diawali dengan ayat, Ya ayyuhalladzina amanu, la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih. Orang-orang beriman, jangan kamu mendahului Allah dan Rasul. Apa makna jangan mendahului Allah dan Rasul? Jangan kamu menentang ketetapan Allah dan Rasul. Itu maknanya jangan mendahului. Termasuk orang yang tidak berakhlak pada Allah dan Rasul, mereka terlalu utamakan akal berbanding apa kata Allah dalam Quran, apa kata Rasul dalam hadis. Lihat, itu akhlak nombor 1. Allah yang mencipta kita, Allah yang supply segala keperluan kita, lalu kita buat perkara yang paling dia murkai, syirik umpamanya. Bukankah orang itu orang yang paling tidak berakhlak? Itu sebabnya dari satu sudut, orang kafirlah orang yang paling tidak berakhlak. Allah cipta mereka. Allah supply hajat mereka, keperluan makan, minum, pakaian, oksigen. Tiba-tiba menyembah batu, menyembah patung, menyembah. Orang macam itu untuk apa dihormati? Orang yang paling tidak berakhlak. Tidak berakhlak dengan Rasul. Apalagi sampai memperlekeh Al-Quran dan Sunnah. Orang macam ini mau dibantu. Namun demikian, kita tidak boleh berbuat sesuka hati terhadap orang kafir. Kita mesti berlaku adil. Sopan santun dalam bercakap. Yes. Itu akhlak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya oleh para sahabat, isteri-isteri Rasul, wahai ummahatul mukminin, wahai
ibu-ibu orang yang beriman, bagaimanakah akhlak budi pekerti Rasulullah? Isteri-isteri Rasul menjawab, kana khuluquhu al-Quran. Akhlak Rasulullah adalah Al-Quran. Maknanya, kata ulama tafsir, ulama hadis, Rasulullah itu seperti Quran berjalan. Apa saja suruhan Quran beliau buat, apa saja larangan Al-Quran beliau jauhi. Itulah namanya akhlak, budi pekerti. Banyak sungguh dalam Al-Quran menyebut tentang akhlak. Nah, sekarang kita masalahnya baca Quran tapi tak faham. Macam mana kita hendak serlahkan kehendak Quran dalam kehidupan sehari-hari. Namun demikian, semua kita tahu berkata baik, larangan berkata keras, kasar, lucah, semua kita tahu. Semua kita tahu. Tetapi mengapa justru orang Islam suka berkata kasar, celupa, mencaci maki, hatta terhadap pemimpin? Ustaz dah sebut dalam jawaban semalam, Allah redha terhadapmu 3 perkara. Innallaha yarda lakum salasa. Allah redha padamu 3 perkara. Pertama, sembahlah Allah yang Maha Esa, jangan dia disekutukan. Yang kedua, hendaklah kamu bersatu padu, jangan bercerai-berai. Perpaduan. Yang ketiga, wa antunasihu man wallallahu alaikum. Hendaklah kamu memberi nasihat kepada orang yang menjadi pemimpin kamu. Istilah nasihat di sini yaitu memberi kritikan yang membina. Terhadap pemimpin kalau boleh kita sampaikan mesej itu jangan secara terbuka. Kita jumpa dia kalau boleh. Kata ulama hadis, yang ketiga itu Rasul tidak sebut wa antula inu man wallahullahu alaikum. Hendaklah kamu kutuk, hendaklah kamu laknat orang yang menjadi pemimpin kamu. Tak. Untuk mendapat keredaan Allah, kita hendaklah nasihati orang yang menjadi pemimpin kita. Cakap baik-baik, bukan dengan kata-kata yang lucah. Apalagi pemimpin tersebut banyak jasanya kepada kita. Ustaz, padakan sampai di situ dulu bab tentang akhlak. Akhlak sangat mustahak. Nah, bila ditanya, Pak Ustaz, rukun Islam itu kan tidak ada akhlak, dia hanya akidah dan ibadat saja. Salah. Kata para ulama, termasuk Imam Ibn Qayyim, rukun Islam yang pertama, asyhadu an la ilaha illallah. Rukun Islam yang kedua, salat. 3, puasa, zakat, haji. Bukankah rukun Islam yang pertama itu akidah? Betul? Bukankah rukun Islam kedua, ketiga, keempat, kelima itu adalah ibadat, salat, puasa, zakat, dan haji? Betul? Lalu di mana akhlaknya, Ustaz? Nah, kata Imam Ibnul Qayyim, akhlak tersirat di dalam semua rukun Islam. Asyhadu an la ilaha illallah. Kita mesti berakhlak kepada Allah yang telah mencipta kita, yang telah supply segala keperluan kita sehingga kita mampu survival untuk terus hidup. Akhlak. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, betul tak peranannya adalah rahmatan lil alamin, membawa rahmat untuk seluruh alam. Yang bila beliau dijadikan role model, kita akan selamat dunia dan akhirat. Mengapa Nabi Muhammad diperlekeh? Mengapa hadis-hadis Nabi diperlekeh? Itu sebabnya dalam suratul akhlak, suratul hujurat, Allah awali akhlak itu, jangan kamu mendahului Allah dan Rasul. Okey. Dalam salat, dalam puasa, dalam zakat, dalam haji, Ustaz tak perlu jelaskan secara detail lah. Semua mengandung makna akhlak. Sebagaimana ayat 45 dari surat Al-Ankabut. Apa kata Allah? Aqimis salah.
Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Dirikanlah salat. Sesungguhnya salat dapat mencegah kamu dari perbuatan keji dan mungkar. Salat. Belum lagi puasa, belum lagi haji, belum lagi zakat. Semuanya mengandung unsur akhlak. Walaupun tidak tertera perkataan akhlak dalam rukun Islam, tapi semua rukun itu mengandung makna akhlak di dalamnya. Apalagi Nabi bersabda, hanya saja aku ini diutus untuk memperbaiki akhlak umat. Baik, Ustaz teruskan. Pedang Zulfikar. Ustaz, mengenai topik semalam dari surah Al-An'am ayat 116. Jika engkau menuruti kebanyakan orang yang ada di muka bumi, niscaya mereka akan menyesatkan kamu dari jalan Allah. Maksud orang, adakah ditujukan kepada orang-orang kafir? Mohon pencerahan tafsir dari Uday, baik harfiah maupun maknawiyah. Okey, bagus pertanyaan Pedang Zulfikar. Bunyi ayat 116 surat Al-An'am. Wa in tuti' aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Wa in tuti', bila kamu patuhi, bila kamu turuti, aksara, majority, dari kata kasir, kebanyakan, man fil ardi, siapa yang ada di atas muka bumi, yudilluka an sabilillah. Mereka akan menyesatkan kamu daripada jalan Allah. Itu terjemah harfiah. Allah tidak sebut kafir ke, muslim ke, tidak sebut. Makna asalnya umum. Maksudnya orang atau majoriti itu adalah umum. Di sinilah yang Ustaz pernah sebut semalam kalau tidak salah. Islam tidak setuju dengan konsep demokrasi ala barat. Asal banyak, betul. Asal banyak, mesti disokong. No. Tidak semestinya majoriti itu menunjukkan benar. Coba dengar kata-kata Abdullah bin Mas'ud. Al-jama'atu ma wafaqal haqqu wa in kunta wahdak. Ahlus sunnah wal jamaah apabila menepati kebenaran walaupun awak seorang diri. Jadi kebenaran tidak semestinya mesti disokong oleh orang ramai. Sebab sokongan orang ramai belum tentu kebenaran. Ustaz buat contoh semalam. 50 tahun yang lalu majoriti hari Rabu terakhir bulan Safar, hatta Pak Imamnya, Bilalnya pergi ke tepi pantai untuk mandi safar. Tapi setelah mendapat pendedahan bahawa perbuatan itu syirik, semua orang sekarang tinggal. Majoriti bukan ukuran. Itu sebabnya bagi pandangan Ustaz, terjemah maknawiyahnya siapa saja, terutama orang kafir lah. Jangan kamu ikuti. Sebab tadi sebagai contoh orang kafir, Yahudi dan Nasrani pada penghujung surat Al-Baqarah, Al-Fatihah. Bukan orang yang dimurkai, kata Nabi Yahudi. Bukan orang yang sesat, kata Nabi itu Nasrani. Kan orang kafir. Apa sifat orang kafir? Yahudi, ilmu banyak tapi tak amalkan. Nasrani, banyak beramal tapi tak ada ilmu. Orang Islam jangan punya sifat macam Yahudi dan Nasrani. Orang Islam ilmu banyak tapi tak diamalkan. Mereka akan diazab sama dengan Allah azab orang Yahudi sebab mereka orang yang degil. Begitu juga orang Islam yang beramal banyak tapi tanpa tambah ilmu, akhirnya sesat. Jangan ikut sifat orang-orang Nasrani. Itu sebabnya kata ulama tafsir moden, apa kata ulama tafsir? Ketika menjelas ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Yahudi dimurkai Allah bukan karena Yahudinya, tapi karena sifatnya. Orang Nasrani Kristian dikatakan sesat bukan karena Nasraninya, tapi karena sifatnya. Itu sebabnya mereka menyimpulkan mana-mana umat Muhammad
mengaku muslim muslimat tapi punya sifat macam Yahudi, mereka juga layak dimurkai macam Allah murkai Yahudi. Mana-mana umat Islam muslim muslimat yang banyak beramal tapi tanpa ilmu juga tergolong orang yang sesat walaupun mereka umat Muhammad. Sifatnya sebagaimana Allah sebut pada ayat 6 dari surat Al-Baqarah. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sama saja bagi orang kafir itu. Kamu beri peringatan atau tidak beri peringatan, mereka tetap saja tak percaya. Allah sebut itu sifat orang kafir. Setuju tak kalau Ustaz katakan di kalangan umat Islam juga banyak sifat orang kafir itu? Ikut ceramah, macam-macam disampaikan. Akidah, ibadah, akhlak, tapi mulut tetap kotor dan lucah. Kata-kata kasar. Padahal beri nasihat, rajin ikut kelas. Tapi akhlaknya tidak lebih baik daripada orang yang tidak ikut kelas kadang-kadang. Sifat. Yang jadi ukuran tu sifat. Ustaz Haslina Osman. Okey. Apa pandangan Ustaz orang yang bila kita nasihatkan dia, lalu dia berkata, jangan sibuklah hal orang. Inilah sifat orang kafir ni. Nasihat, mengapa kamu menyibuk? Allah Subhanahu Wa Taala sebut tadi, itu sifat orang kafir. Orang kafir itu dihidupkan oleh Allah bukan untuk menjaga iman orang yang beriman. Kami tidak utus kamu, kami tidak kirim kamu, hai orang-orang kafir, untuk menjaga orang-orang beriman. Maksudnya, jangan jadi busy man. Jangan jadi busy woman. Istilah kita penyibuk. Nasihat lain. Macam Ustaz. Ustaz nasihat dengan ayat-ayat Quran karena Allah sebut pada ayat 57 dari surat Maryam atau surat Yunus, antara dua ayat ini. Surat Maryam rasanya atau surat Yunus ya. Ya ayuhan nas qad ja'akum mau'izatum mir rabbikum. Hei manusia, telah datang padamu nasihat dari Tuhanmu. Maksudnya Al-Quran. Quran itu nasihat. Lalu kita nasihatkan satu-satu jamaah, janganlah buat macam itu, ayat Quran macam ni. Lalu jemaah tersebut kata, jangan menyebutlah. Aku akan ikut apa yang tradisi nenek moyang telah aku warisi. Tak boleh cakap macam itu. Quran itu nasihat. Oleh sebab itu, sikap orang yang tak mau dengar nasihat, padahal nasihat itu ada dasarnya dari Quran dan Sunnah, sebenarnya orang yang cakap macam itu, pada dirinya ada sifat orang kafir. Yang Allah sebut pada ayat 7 surat Al-Baqarah, mengapa mereka bersikap demikian? Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Karena hati mereka sudah terkunci mati. Tak boleh terima perubahan. Telinga mereka terkunci, tertutup. Itu sebabnya tak mau dengar. Mata mereka tidak mau lihat kebesaran-kebesaran Allah. Hati-hati, sifat macam itu memang Ustaz tak nafikan. Busy man, busy woman memang wujud. Bila orang tersebut menegur kita hal-hal yang tak ada kena-mengena. Tapi bila umpamanya orang itu memberi nasihat, apalagi semua kita tahu dalam hadis sahih, ad-dinun nasihah. Agama itu adalah nasihat. Ingat, orang yang tak suka dengar nasihat, sebenarnya itu adalah sifat orang kafir berdasarkan ayat 6 dan 7 dari surat Al-Baqarah. Okey, kita teruskan pertanyaan yang ke-7. Syamsuddin Bukhari. Bismillah. Tanya Ustaz, kalau orang tua kita, ahli kitab meninggal, boleh tak kita mendoakannya Ustaz? Cantik.
Syamsuddin Bukhari dari Bandung. Kalau orang tua kita memeluk Islam. Kalau orang tua kita dari kalangan ahli kitab, mungkin Kristian, meninggal dunia, boleh tak kita mendoakan untuknya, Ustaz? Ini jawabannya. Bila orang tua kita kafir, ahli kitab, Buddha ke Hindu ke, turut serta mengikuti pengkebumiannya, tak salah. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membenarkan Sayyidina Ali untuk menyempurnakan jenazah ayahnya Abu Talib. Semua kita tahu Abu Talib meninggal dunia dalam keadaan kafir. Okey. Tapi dari satu segi, Nabi sallallahu alaihi wasallam sedih, menangis. Lalu Nabi dapat teguran daripada Allah. Ya ayuhan Nabi. Wahai Nabi, kata Allah. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Wahai Nabi, engkau tidak akan mampu memberi hidayah walaupun terhadap orang yang sangat engkau kasihi. Sebab hidayah milik Allah. Allah akan beri hidayah kepada orang yang Dia kehendaki. Hidayah di sini dengan makna taufik, buka hati seseorang. Itu bukan kerja Nabi. Kerja Nabi adalah hidayah memberi penjelasan. Kan hidayah terbagi dua. Pertama, al-bayan wal irsyad, penjelasan, explanation, dan bimbingan. Itu boleh kita lakukan. Nabi boleh lakukan. Ustaz boleh lakukan. Seperti Ustaz baca ayat Quran, Ustaz explain, terjemah harfiah begini, terjemah makniyah begini. Itu hidayah juga jenis pertama. Tapi hidayah yang kedua, maknanya taufik, buka hati seseorang. Itu milik Allah. Itu maksud ayat. Nabi, engkau tidak akan mampu memberi hidayah walaupun terhadap orang yang kau kasihi. Maknanya Abu Talib. Abu Talib kan uncle Rasul yang Rasul sangat sayangi. Berbeza dengan Abu Lahab. Sebab hidayah milik Allah. Allah akan beri hidayah kepada siapa yang Dia kehendaki. Okey, Nabi akhirnya akur. Tidak lagi bersedih. Tapi Nabi sempat bercakap di hadapan jenazah Abu Talib. Ya Ammi, oh uncle, aku akan memohon kepada Allah bagi pihak uncle supaya Allah ampun dosa-dosa uncle. Turun lagi ayat menegur sikap Nabi. Apa bunyi ayat itu? Wahai Nabi, jangan sekali-kali kamu memohon ampunan kepadaku terhadap orang-orang yang mati dalam keadaan syirik. Maknanya, Abu Talib mati dalam keadaan syirik, Abu Talib mati dalam keadaan kafir, dilarang oleh Allah Nabi memohon ampunan. Pengajaran yang dapat diambil dari ayat, andai kata kita jadi Muslim atau Muslimat, our parent, ibu bapa kita, masih lagi kafir. Berdakwah mengajak mereka kepada Islam boleh selagi masih hidup. Tapi apabila ditakdirkan mak bapak kita mati dalam kafir, anak, walaupun anak, tidak boleh minta ampun kepada Allah. Untuk mak bapaknya. Minta maaf. Ini sudah ketentuan agama. Ketentuan agama macam itu. Ustaz pernah ditanya oleh satu orang Muslim Chinese, bila Ustaz cakap macam itu, tapi Ustaz kita kan sayang sama mak bapak kita yang banyak jasanya. Ustaz jawab, ini sudah ketetapan agama. Memohon ampunan
kepada Allah untuk mak bapak kita yang sudah mati kafir, tak boleh. Dilarang oleh Allah. Okey. Itu yang Ustaz maksudkan. Mudah-mudahan Syamsuddin Bukhari boleh faham. Oleh sebab itu, kalau mak bapak kita yang kafir masih ada, usahakan dengan bermacam-macam cara supaya mereka dapat memeluk Islam. Yes, itu boleh. Itu boleh. Itu boleh. Sebab bila sudah meninggal dunia, dah habis peluang untuk membantu mereka. Ummu Atifah. Salam Ustaz, Alhamdulillah semakin saya memahami Al-Quran dan hadis-hadis, saya semakin kurang peduli dengan pandangan orang pada saya. Yang penting bagi saya ialah bagaimana pandangan Allah Subhanahu Wa Taala. Saya cuma ada kalanya terkena juga penyakit futur atau rasa malas nak beribadat. Soalan saya ialah bagaimana untuk hilangkan penyakit futur atau malas dan dapat terus istiqamah terutama dalam mengerjakan ibadat-ibadat sunat. Terima kasih Ustaz. Hadirin dan hadirat, malas beribadat Allah sebut dalam Al-Quran adalah sifat orang munafik. Bila mereka salat, mereka malas. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Perkara yang paling utama dan paling berat dalam agama bukan buat suruhan atau tinggalkan larangan. Andai kata suruhan tersebut kita buat sekali-sekala, kadang-kadang. Larangan tersebut kita tinggalkan sekali-sekala. Tak susah? Tapi yang susah itu adalah istiqamah. Istiqamah maknanya konsisten. Berterus-terusan. Ustaz tadi baru membaca balik buku yang Ustaz akan kirim ke percetakan. 12 pedoman ibadat. 12 pedoman ibadat. Satu di antara 12 itu, Allah dan Rasul sangat suka dengan amalan yang dilakukan berterus-terusan atau istiqamah. Innallaha yuhibbul inna ahabbal a'mali indallahi adwamuhu wa in qalla. Sesungguhnya amalan yang paling disenangi, disukai oleh Allah adalah amalan yang berterusan walaupun sedikit-sedikit. Nabi juga menyebut begitu. Kata Nabi, amalan yang aku paling suka ialah amal yang dilakukan berterus-terusan walaupun sedikit-sedikit. Bukan banyaknya. Untuk apa buat banyak-banyak tahajud, kemudian sampai 50 rakaat barangkali tahajud, tapi 3 bulan kemudian baru buat lagi. Biar kita buat 3 rakaat, witir. Tapi saban malam. Walaupun umpamanya 5 rakaat. Tapi setiap malam. Ingatlah, yang melarang kita ini istiqamah adalah syaitan. Sebab hadirin dan hadirat, betul tak kita semua ingin mati dalam husnul khatimah? Untuk mendapat mati dalam husnul khatimah, mati dalam keadaan baik, tipnya, petuanya istiqamah. Istiqamah maknanya berterus-terusan dalam kebaikan. Berterus-terusan meninggalkan larangan. Kalau kita terlanjur buat perkara tak senonoh, segera taubat. Itu maksudnya berterus-terusan. Ustaz doakan mudah-mudahan Ummu Atifah dan jemaah semua kita dapat istiqamah di atas kebenaran. Amin ya rabbal alamin. Terakhir, Safar Utai Safar. Ustaz, apabila bersahur dikatakan boleh makan dan habiskan makanan terhidang ketika azan subuh, sekedar bacaan ayat 50 ayat. Bagaimana Ustaz? Apabila bersahur dikatakan boleh makan dan habiskan makanan sehingga ketika azan subuh, sekedar bacaan ayat 50 ayat.
Oh, maksudnya macam ini. Muaz, seorang sahabat, pernah berkata, aku pernah bersahur dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bersahur maknanya makan sahur. Sebelumnya Ustaz tak sebut dulu. Anda, kata Nabi, senantiasa di dalam kebaikan ketika berpuasa selagi kamu amalkan dua perkara. Lambatkan sahur dan cepatkan buka. Cepatkan buka maksudnya setelah masuk waktu. Jangan kita lambat-lambatkan. Sebabnya, makan buka dulu walaupun maghrib agak sedikit terlewat, tak mengapa. Apalagi dalam hadis lain disebut, bila makanan sudah terhidang, utamakan salat dulu. Utamakan makanan dulu, baru salat. Hadis Nabi. Nah, apa maksudnya lambatkan sahur? Nah, aku pernah sahur dengan Rasulullah. Rasulullah sahur kira-kira membaca 50 ayat Quran menjelang azan. 50 ayat Quran boleh dibaca lebih kurang berapa minit? Mungkin setengah jam, mungkin 20 minit, mungkin 15 minit. Kalau hari ini jam 6, 1 minit subuh. Bagus. Kita sahur itu jam 5:30. Setengah jam, 31 minit baru azan subuh. Itu maksud 50 ayat itu. Membaca Al-Quran lebih kurang 50 ayat. Tentu saja Muaz tak menggunakan setengah jam, 15 minit sebab itu semua tak wujud di zaman Rasul. Ini juga makna melambatkan sahur. Malah kata Nabi dalam satu hadis yang lain, derajatnya hasan. Andai kata kamu sedang makan, lalu kedengaran azan, sedangkan air ada di depanmu, maka minumlah. Minumlah walaupun kedengaran azan sampai selesai. Bayangkan kalau kita makan sesuatu, ada air, azan, lalu stop. Nah, sampai petang barangkali terasa-rasa makanan di leher kita, di tenggorokan kita. Boleh minum. Sekedar itulah, sekedar untuk memasukkan makanan supaya tidak terasa makanan lagi di leher. Bukan pula waktu azan barulah order pada isteri, tolong buat kopi kau, tolong buat susu tarik, tolong buat teh tarik. Nah, yang itu tak boleh. Yang itu tak boleh. Sekedar menghabiskan minum, ada yang ada di tangan, itu boleh. Walaupun azan sudah. Jadi sebenarnya dalam Islam, larangan tidak makan itu bukan waktu imsak. Di Nusantara, waktu imsak biasanya 10 minit sebelum azan. Boleh, tak salah. Tapi itu tidak bermakna kita tak boleh langsung makan dan minum. Bukan. 10 minit sebelum azan itu. Kalau hari ini 6, 1 minit azan subuh. 5:51 itu bermula imsak. Tidak cuci mulut, tidak gosok gigi, tidak berkumur-kumur, tidak ambil uduk. Semuanya itu lakukan ketika itu. Maklumlah kalau termasuk air, boleh membatalkan. Kita bimbang itu saja. Bukan bermakna apabila terbangun kebetulan pada pagi itu terlambat. Jam 5:53 terbangun. Lalu bergegas menuju ke hidangan. Apakah kita hanya buka tudung saji dan lihat makanan sambil telan air liur basi? No. Itu orang tak faham maknanya. Yang tak boleh itu adalah ketika azan masuk waktu. Ustaz bawa satu kisah. Tukang azan Nabi ada 2 orang. Azan pertama, subuh, dilakukan lebih kurang 1 jam. Bahasa kita hari ini, lebih kurang 1 jam sebelum masuk waktu. Kalau jam 6 hari ini, subuh, masuk waktu, jam 5 itu azan pertama.
Betul tak azan pertama sampai hari ini ada di Mekah dan Madinah? Dan di beberapa negara Islam juga buat 2 kali azan. Apa kaitannya 2 kali azan untuk subuh itu? Ini jawabannya. Azan pertama jam 5 tadi, 1 jam sebelum azan subuh, dilakukan oleh Bilal bin Rabah. Naik di atas menara, tengok fajar dah menyingsing, fajar sadiq, Allahu Akbar, sampai habis. Maaf, Bilal tadi azan 1 jam sebelum masuk waktu. Azan yang pertama. Setelah azan, beliau akan duduk melihat sampai terbit fajar sadiq. Untuk diberitahu kepada Abdullah bin Ummi Maktum. Kita dah belajar dah surah Abasa wa Tawalla. Kan Nabi melihat Abdullah bin Ummi Maktum lalu berpaling dan masam mukanya. Lalu Allah tegur. Itu Abdullah bin Maktum yang itu. Yaitu orang yang kedua-dua matanya buta. Bila masuk waktu terbit fajar sadiq, Bilal akan memaklumkan kepada Abdullah bin Ummi Maktum karena beliau tak nampak terbit fajar karena kedua-dua matanya buta. Lalu dilaungkanlah oleh Abdullah bin Ummi Maktum azan subuh setelah masuk waktu. Bila pada ustaz ditanya, apa gunanya cerita itu semua ustaz? Mengetahui latar belakang ini sangat perlu. Baru kita faham apa maksud Nabi. Apa kata Nabi? Makan sahurlah kamu ketika mendengar Bilal yang azan, dan berhentilah kamu daripada makan sahur bila mendengar Abdullah bin Ummi Maktum yang azan. Apa maknanya? Kalau kita hanya dengar hadis ini tapi tidak tahu sejarahnya, sirahnya, siapa muazzin pertama, siapa muazzin masuk waktu yang kedua, kita tak akan faham makna hadis itu. Itu sebabnya terjemah tak cukup sekedar terjemah harfiah, literal translation. Kita perlu kepada terjemah maknawiyah yang dalam hadis dipanggil dengan syarah al-hadis. Okey, ini yang Ustaz maksudkan 50 waktu itu komen dari Muaz yang pernah bersahur dengan Nabi, lebih kurang membaca 50 ayat sebelum azan subuh. Adapun makanan yang dilarang itu adalah ketika azan subuh, bukan 10 minit sebelum masuk waktu subuh. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Nampaknya hari ini kelewatan 15 minit dari masa yang telah kita tetapkan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Minta maaf kalau ada kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.